Mama, Mama, Uguan. Mama, Uguan. Kuri, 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 Bala leba. Didi Jim Baba Jim Tujuh kutte Hey dakle chane Didi nanu dakle chane Sandwich. Chocolate. Chocolate sandwich.
kah? Hapus. Pusa. Jangan dari pusa. Pusa. Mamila boleh tu pusa lah ni. Mamila aku hari kegari pusa lah. Udah gini mami tu cik. Pusa mana kegari? Kegari pusa boleh tu mamila. Atai. Ayo, jangan jauh lah, Thank you.